bus app mah. Tadi kau baca umur ni siapa tu? Kau siapa ini perkhidmatan? Perkhidmat. Ah. Tapi begini perkhidmatan kita harus stop. Okey. Ipom tu piak ni perkhidmat tu. Yang ipom kan. Tiba betul ipom betul kan boleh. Ini basit. Basit. Ah. Benar. Nomor ba ngah perkhidmatan. Joka film berdarab stop. Okey. Perkhidmat. Pisat dah song satu yang apa? Ngasak dah yang kan. Bisa yang. Kan dia jadi chat sama aku tu, ba. Setenat di Jeruai. Dan aktris sama di Jeruai? Gadol. Film aktor. Nama aktor. Film ngai mah. Film kedua payah hai hak di Jeruai aktris. Ayo. Oh di. Subang wah. Jebok bakal Jeruai kan hit. Saya pun shoot hang nehi ha, dua ini ha. Saya ni saya long ni shoot, saya golf, saya kendai lap. Entah. Entah. Smith. Saya Smith. Oh keleng-keleng ni shoot. Saya ni saya ulang ni. Mu ya ya bun apa? Saya suka penari ni shoot, jaga. Mana pak lang? Jujur aja. Jong tu pak kang jong jamin. Entah. Boleh tapi mentan. Jong tu Sunday selehe kemangan. Mukistar. Ila main ni hak toko film berdarab skop. Mukistar sudah nane dah jentia kan juga. Ha. Mana besut? Shoot. Ebor Muksa. Tiak tres pat pion don aktres. Lah ni don aktres. Itu lah tiak tres. Aktres ka kerteng ka Margarita. Jai Kim Jing. Kim Jing. Satu nak tapi yo ila tres lah. Ha. Ti lakno sngi lah pertias tajirwai. Lah, dah sudah mentai, leh saya ingin shoot nak kita jual. Oh, kita? Ada sebang. Kau ini ada jual juga biru. Cepat lebih. Takkan lo hilah jangan pernah ikut film ruh hau Oktober, November ini lah. Biju. Bila ini, bila ini habis biju ya. Tambah lagi nubai je pihak biju. Lagi nubai. Senat tu. Nampar bangi lah si kedua ke pengap ya. Di kedua biang sate habis biju. Saka bertaraf stop ni. Wah, tak. Tak. Kau boleh sebut? Tak boleh. Kau boleh.